Biasanya kita start masuk kerja, habis berpantang, susu kita mesti akan drop bila dah masuk kerja. Hai ibu-ibu, saya Dietitian Azimah, bahagian pemakanan dan penyusuan daripada Klinik Siti. Biasanya kita start masuk kerja, habis berpantang, susu kita mesti akan drop bila dah masuk kerja. Sebabnya bila dah kerja, kita dah tak dapat direct selalu dengan baby. So apa yang boleh kita buat adalah mesti jaga waktu pump. So waktu pump ibu mestilah konsisten setiap hari, sekurang-kurangnya gap 3 hingga 4 jam untuk setiap sesi. Dan pastikan ibu buat double pumping. Jangan pump sebelah breast saja, sebabnya stimulation pada breast tu patut dua-dua untuk make sure kita punya kuantiti susu akan maintain ataupun tidak berkurangan. So, pemilihan breast pump yang sesuai juga sangat penting untuk ibu-ibu yang bekerja, sebabnya tak semua office ataupun tempat bekerja kita adalah breastfeeding friendly. Jadi make sure pakai yang hands free dan juga bunyi yang lebih perlahan supaya ibu boleh pump di mana-mana. Sometimes boleh juga ibu pump sambil drive. Cuma make sure pastikan ibu ada snacking atau kunyah-kunyah dan juga mendapat air yang secukupnya supaya ibu tidaklah terlalu letih dan mengganggu produktiviti harian ibu. Jangan risau jika ibu-ibu mempunyai sebarang soalan ataupun pertanyaan, boleh hubungi nombor yang tertera di bawah atau datang ke Klinik Siti yang berhampiran. Jumpa anda di sana. Okay.